Kamu semua boleh pulang ke base. Saya berperan sebagai watak mejana, komander tim Alpha, Company B, dan salah seorang yang terlibat dalam misi ini. Corporal Ramli ni dihantar ke Somalia untuk menjaga keamanan under United Nations. Watak saya sebagai Lieutenant Ismail. So antara lieutenant-lieutenant dalam filem ni, saya yang paling muda. Hari ini saya memainkan watak salah seorang pejuang negara, Colonel Cairo, dalam filem Bakara ni. Sikit lagi, sikit lagi! Lieutenant Mustafa merupakan salah satu platoon leader. Dia nampak seorang yang sangat cold, sangat tidak bergaul dengan orang lain. Tapi dia tegas. Dan dia merupakan seorang lieutenant yang memang berdedikasi. Memang seorang askar yang memang taat setia kepada pasukan dan juga kepada negara dia. Lieutenant Dari ni adalah seorang tentera yang agak cool lah. Amin. Kalau dia ada mission, dia akan sangat fokus lah. Dan dia juga sudah berkahwin, terpaksa tinggalkan isteri dia. Itu kau sabar ya, tuan. Cabaran untuk membawa watak Ramli ni, Sam kena hidup macam mana seorang tentera hidup. Dan disiplin macam mana seorang tentera berdisiplin. Benda-benda yang tak pernah saya lalui sebelum ni kan, seperti handling APC. Sebab memang betul-betul kita kena handle APC. Penggunaan senjata, itu juga satu cabaran juga sebab kita kena nampak bentuk real kan. Sebab kita, walaupun kita pelakon, tapi bila kita dah kasi training tu, kita kena nampak benda taktikal tu betul. Sebab biar bila audience tengok, oh inilah taktik yang betul.